warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala syafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma alam tana innaka anta alimul hakim wala hawla wala quwata illa billahi nadi nasim wala hawla wala quwata illa billahi nadi nasim wala hawla wala quwata illa billahi nadi nasim Rabbi Shrahri sadri, Wasidli Amri wa Lakdat Hu Kaudi Amma Ba Allah Ta'ala Fi Al-Quran Azim A'ud Billahi Minash Shaitanir Rajim Wallahu Akhrajakum Min Butuni Ummahatikum La Ta'lamuna Shai'ah wa ja'ala lakum musamma'a wa absara wa afida la'allakum tashkurun sadaqallahu alazim alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi dipanjangkan usia kita mudah-mudahan dengan panjangnya usia kita dapat sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah iaitu kita menjunjung segala perintah Allah dan kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur juga pada Allah Subhanahu wa taala kerana memilih kita pada pagi ini untuk duduk dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kehadiran kita pada pagi ini dicatat oleh malaikat yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai satu catatan yang mendapat keberkatan daripada Allah Taala. Jadi sebelum kita mula pengajian kita pagi ini, marilah sama-sama kita membaca umul kita. Kita hadiahkan khusus buat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabat Nabi, tabiin, tabi tabiin, para-para ulama terutama buat guru-guru kita terutama juga buat kedua ibu bapa kita sama ada yang masih hidup ataupun yang telah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala muslimin muslimat mukmini mukminat al ahya minhum wal amwat al fatihah a'udzu billahi rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Baik, insyaAllah pagi ini kita akan sambung pengajian kita. Kita akan sambung pengajian kita. Fikruman Haji, jilid yang pertama. Jilid yang pertama. Berkait tentang istilah istilah fiqah kita berhenti semalam yang ke yang ke yang ke sembilan, no? Oh, yang ke sembilan, yang ke sembilan, yang ke 9 Bagi ini, insya Allah kita akan sambung yang ke sepuluh. 10 sepuluh istilah istilah fiqh yang ke sepuluh yaitu makruh, ha, yaitu makruh baik. Jadi sebelum kita mulakan pengajian kita pagi ini Selamat datang, selamat datang Saya ucapkan sahabat-sahabat yang ikuti kita pagi ini Terutama yang nampak naik di sini ni Muhammad Muhammad Muhammad, Muhammad Nazim Muhammad Nazim Berhenti sekejap lah Ada minatang apa tadi ni, kecil-kecil Baik Dan sahabat-sahabat kita yang ikuti kita pagi ini dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Pagi ini insya-Allah kita akan sambung yang ke-10, ha yang ke-10 noh. Ha, kita membicarakan tentang pengendalian beberapa istilah fiqh yang ke-10. Ni ialah makruh ia makruh baik bismillahirrahmanirrahim qalam musanne rahimahullahu taala yang ke-10 makruh makruh terbahagi kepada dua bahagian ha? makruh terbahagi kepada dua bahagian yang pertama makruh tahrim dan yang kedua makruh makruh tanzih ha? makruh tanzih ada dua lah makruh. Kita selalu dengar, biasanya kita kata makruh ni makruh lah. lah. Ha, makruh ni makruh. Tetapi makruh ni, dia terbahagi kepada dua pula. Ha, iaitu makruh tanzih dan juga makruh tahrim. Baik. Makruh tahrim ialah apa yang dituntut oleh syarak supaya ditinggalkan dengan sesuatu tututan yang putus tetapi tututan tersebut tahapnya kurang daripada tututan meninggalkan haram. Dia kurang sikit saja tapi hampir-hampir dengan benda-benda yang ya, benda haram ni. Takruh lima. dan litahrim ni hampir-hampir dengan tututannya tututan yang putus juga ha, tapi tak sampailah tahapnya sampai kepada hak benda-benda yang benda-benda haram juga tapi belum sampai tahap hak benda yang hak kita sebut sebelum ni ni benda haram ha, tapi hukumnya bawah sikit daripada benda-benda yang haram namanya makruh makruh litahrim ha, contohnya kita sebut dah sebelum ni Iaitu makruh melakukan ibadat-ibadat pada waktu-waktu yang tertentu. Makruh tahrim beribadat pada waktu-waktu yang dilarang sebagai contoh selepas daripada waktu waktu subuh ataupun yang kedua waktu terpacak yang pertama matahari duk tengah-tengah yang ketiga ialah waktu waktu lepas daripada waktu asar. Ha, eh, lepas pada waktu asar, ha, eh, ya matahari terpacak di tengah-tengah kepala kita sebelum masuk waktu zuhur dan sebelum eh, selepas daripada waktu subuh. Inilah waktu yang disebut dengan waktu, waktu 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 tahrim. Ketika waktu ini, ini tak boleh beribadat dah kepada Sebagai contoh ni lepas pada yang dah. Selepas orang matahari tu tengah terpancak sebelum nak masuk Zuhur tu tak ada semayang dah. Ataupun selepas waktu Asar tak ada dah semayang. Habis ustaz tu tengok ada orang yang semayang ustaz? Macam mana pula ustaz? semua ha, kalau nak semayang juga semayang yang bersebab. Contohnya lepas Subuh ni kita nak semayang bersebab. Ha, lepas asar kita nak semayang Boleh semayang Asalkan semayang tu semayang yang Bersebab Sebagai contoh Bersebab ialah kita berwuduk ya, Kita semayang sunat Sunat wuduk Sebab kita semayang sunat wuduk Ataupun kita semayang Kita masjid, kita masuk masuk masjid Kita semayang niat Sunat tayatul masjid Ataupun kita semayang kodok. Ha, kita hutang dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita nak bayar hutang tu. Boleh tak? Waktu-waktu yang tahrim boleh. Contoh ni lepas ni kita baru habis semayang subuh. Kita nak semayang subuh kodok boleh tak? Ha, boleh. Kita nak semayang zuhur kodok boleh tak? Boleh. Nak semayang semayang asar kodok boleh tak? Boleh. Nak semayang maghrib kodok boleh. Boleh. Nak semahyang isyak kodok boleh tak? boleh kita semahyang. Semahyang yang semahyang yang bersebab boleh. Eh? Tak ada waktu. Ha, tak ada waktu. Boleh kita semahyang. Asalkan hak kita semahyang tu bersebab. Selalunya kita semahyang. Ialah semahyang. Biasanya kita masuk masjid. Eh? Ha, kita masuk masjid. Walaupun lepas subuh. Walaupun ha, lepas hasar. Kita boleh semahyang. Ya, eh, kenapa kita semayang sebab kita masuk masjid sebelum kita duduk kita semayang sunat tahiyatul masjid ataupun kita berwuduk kita semayang sunat sunat wuduk ha, sunat wuduk sunat wuduk ni yang dilakukan oleh oleh sahabat nabi namanya Bilal tu ketika nabi naik eh, naik naik Isra dan Mikraj nabi dengar dah tapak kaki Bilal Ketika Nabi Israq dan Me'ra, Nabi dengar dah tapak kaki Bilal. Turun daripada Israq dan Me'ra, Nabi tanya dekat dekat Bilal ni, Apakah amalan kamu ni? Sehingga, aku dengar dah kamu ni dalam syurga, dengar dah tapak kaki kamu. Apakah amalan kamu? Maka Bilal sebut, dia lepas dia beruduk, menyempurnakan wuduk, melebihkan basuhan wuduknya, dia semahian dua rakaat. Sunnah wuduk kita semahyang semahyanglah waktu walaupun waktu tu waktu waktu makruh li tahrim tapi ke, hukumnya makruh li tahrim benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala larangan yang larangan yang putus ha, jangan dok buat eh. Ha, jangan kita dok rajinlah nak buat yang sunat-sunat biasa kecuali kalau kita nak buat juga ialah kita semayang yang bersebab. Sebagai contoh, kita semua sebut dah sebelum ni. Dalil yang mengatakan boleh kita semayang lepas pada semayang subuh. Dalilnya kita pernah sebut sebelum ni tentang satu hadis Nabi. Satu hadis Nabi tentang takrir. Tuan-tuan ingat kita sebut dulu ni tentang takrir. Iaitu sunnah Nabi. Yang pertama, perkataan Nabi. Yang kedua, ialah perbuatan Nabi. Yang ketiga disebut dengan takrir. Apa nama takrir? Ialah pengakuan. Nabi. Ha, seorang sahabat Nabi semahyang subuh. Ha, Hadis tu cerita seorang sahabat Nabi semahyang semahyang subuh. Ha, sahabat ni semahyang subuh. Habis semahyang subuh, dia bangkit tambah lagi dua rakaat. Ha, sahabat ni semayang subuh. Habis semayang subuh. Sahabat ni bangkit tambah lagi dua rakaat. Sedangkan. Tak ada semayang dah. Tapi sahabat ni lepas pada bangkit semayang. Habis semayang subuh. Dia bangkit tambah lagi dua rakaat. Nabi tengok. Ha, Nabi tengok sahabat ni. Nabi tegur sahabat ni. Nabi beritahu semayang subuh tu dua rakaat sahaja kenapa tambah lagi dua rakaat ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tegur sahabat ni ha, dia kata semayang subuh tu dua rakaat sahaja kenapa tambah lagi dua rakaat maka sahabat ni beritahu tadi tak sempat untuk tak sempat untuk nak semayang qabliyah subuh Tadi tak sempat untuk nak semayang Qobliyah subuh Maka dia buat lepas di mana Subuh Nabi diam Itu ha, namanya takrir pengakuan Nabi Ataupun diam Nabi ha, Boleh eh? Nabi diam Nabi tak kata apa Boleh eh? Ha, benar ya. Benar yang nak sahabat buat, Nabi tegok dia. Ha, Nabi kata, semayang subuh tu dua rakaat sahaja. Kenapa bangkit tambah lagi dua? Maka sahabat ni kata, tadi dia tidak sempat untuk melaksanakan dua rakaat sebelum subuh. Maka dia buat lepas daripada semayang subuh. Boleh tak? Boleh dengan syarat tak sempat dah. Nah, sahabat ni dia tak sempat. Tadi dia nak sembahyang subuh, dia tengok orang dah sembahyang subuh. Oh, dia nak sembahyang qabliyah subuh. Tengok-tengok orang dah sembahyang, orang dah sembahyang subuh dah. Maka dia buat lepas mana? Dia buat lepas daripada sembahyang sembahyang subuh. Boleh tak? Ha, berdalil dengan hadis ni, ha, Semayang sembahyang yang bersebab boleh eh? Tapi kalau saja-saja boleh tak? Ha? Main-main nak sembahyang subuh majmua' Duk main handphone dulu, duk bersembang. Bersembang semua siap, baru tak tengok tak bilai komat dah. Tak dan nak, nak semayang kabliah subuh. Lepas tu dia semayang lepas. Yang tu tak boleh dia sengaja. Sengaja-sengaja ha, tak boleh. Sengaja-sengaja ha, tak boleh. Maksudnya kita nak semayang. Waktu yang disebut dengan waktu tahrim, waktu yang hak dilarang ni ialah dengan syarat bersebab. Selalunya kita buat mungkin kita tak tak buatlah hak sunat-sunat waktu tu kemungkinan hak tadi ni kita sebut mungkin kita semayang. sebab apa kita masuk masjid ha, masuk masjid maka sunat sebelum duduk tu kita semayang sunat tahatuz masjid ha, Bukan, menghormati rumah Allah Subhanahu wa taala ataupun ki hak kita sebut tadi ni kita semayang. sunat wuduk sebab apa kita berwuduk sebab apa? Sebab kita berwuduk ataupun yang kita nak buatnya bolehlah waktu mana pun tak apa boleh ha iaitu sembahyang qada ha, sembahyang kodok ni sembahyang lah waktu mana pun boleh ha, sebab kita hutang dengan Allah Subhanahuwataala kata hak kita hutang dengan Allah Subhanahuwataala ni ni kalau kita tinggal dengan sengaja maka wajib kita segera Wajib kita segera jangan duk tunggu dah. Ha ni kita contohnya kita sengaja-sengaja tinggal semayang ni. Ha kita duk sengaja-sengaja tinggal bukan ada sebab apa pun sengaja tinggal. Hukum dah dosa dah. Ha, sebagai contoh ha, kita sebut dulu ni. Contohnya kita kunci jam lah. Di waktu pagi kita pun kunci jam. Bukul lima setengah jam tu pun bunyi lah. Kering, kering, kering. Kering, kering, kering. Atau pun bunyi kok kerak kok. Kok kerak kok bunyi ayam. Kita pun tengok eh lima setengah. Awal lagi kita pun tutup jam tu. Ha, Tutup-tutup tengok-tengok. Kejut-kejut pukul lapan pagi. Ha, yang tu sengaja tak? Lah, sengaja. Kita kejut dah tadi. Tapi kita tutup jam tu balik. Maka kita tidur balik. Maka kita bangkit pukul 8 pukul 8 pagi hak tu sengaja tuan-tuan apabila -tuan. sengaja tuan-tuan bangkit-bangkit tu wajib segera dia qada semayang tak kira lah waktu mana bangkit-bangkit dia suci badan dia berwuduk badan dia lepas tu dia segera wajib dia kena qada segera dan wajib segera dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala wajib segera dia kodok dan wajib kepada Allah SWT kecuali eh, kecuali dia kunci jam dah 5.30 eh, dia dengar duk bunyi jam 5.30 duk bunyi sampai pukul 8 duk bunyi dia tak kejut juga sampai pukul 8 pagi tu tak kejut juga maka dia kejut-kejut pukul eh, pukul 10 pagi ha eh. yang ni sunat sahaja dia segera Sunat sahaja segera ha, Sebab apa? Dia bukan sengaja ha, Dia tak sengaja, dia sunat saja segera Tapi kalau dia sengaja Maka hukumnya Dia wajib segera khada Dan wajib segera Segera dia Dia bertawabat pada Allah Subhanahu SWT Selamat, selamat datang sahabat-sahabat yang ikuti kita pada pagi ini Saya tak nampak lah tuan-tuan Yang nampak pun ada dua sahaja di sini ya, Iaitu Yunus Ahmad Ni Abang Ipak kita ni Khalidun Kasban Assalamualaikum Waalaikumsalam ha, Mudah-mudahan sahabat-sahabat yang ikuti kita pagi ni Ana tak minta apa-apa pun bayaran ha, Cuma Ana nak minta Konsi-konsi ha, Minta konsi-konsi sahaja Kita share-share sahaja Mudah-mudahan perkongsian kita tiap-tiap kita pagi ni Yang tengok Ana pagi ni 95, 96 orang ni Mudah-mudahan kita kita share seorang satu ataupun sebanyak mana kita share, inilah yang kita akan dapat. Inilah yang kita akan bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi sebut tiga benda akan ikut kita ke kubur nanti. Mati kita hari ini, tiga benda inilah yang akan ikut kita ke kubur. Apa dia Nabi kata? Harta kita akan ikut ke kubur. Mercedes Benz kita akan ikut ke kubur. Ha, kita ikut ke kubur. Ha, BMW ikut ke kubur. Alphard kita ikut ke kubur. Tapi kita pun tak naik tuan-tuan. Ha, kita pun tak naik kereta mewah kita. Kita naik apa? Kita naik van mayat eh. Kalau belah kampung batu, batu, tujuh rambung ni orang usung eh, Zain. ni buh atas atas ni usung eh. hei ya kosong lah tuan Kereta pun tak naik tuan Yang kedua Nabi kata akan ikut keluarganya. Ha, kau anaknya, kau adik-beradiknya ikut kau kubur. Ha, habis dia ha, pun dah dah, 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 ikut kau kubur. Ha, tu Iman tanya mana anak dia. Tu anak dia tu tiga. Mas, mas, tolong pijak, pijak, pijak bagi apa rapat Dia pun tolong pijak kubur kita bagi rapat-rapat. Ha, perasan tak? Ha, ketika berlaku kematian, yang duk kambuh tu, yang duk pijak kubur tu anak-anak dia, kau dia beradik dia. Ha, dia pun katanya mana anak? Tu anak dia tiga, mai mai mai. Main tolong pijak. Rapat. Tolong pijak Dia Depa nak duk teman dengan kita tak? Dia Depa nak bersama kita tak di alam bar alam barzah. Ha, dia pun tanya, ada tak anak-anak dia yang sanggup nak tidur-tidur sekali dalam kubur bersama dengan ayah dia? Ada tak? Tak ada. Tanya hmm. abang dia, tanya adiknya, tak ada orang pun yang ikut. Hmm. Kalau nak teriak pun, masa mana agak-agak? Masa tu imam, ketika orang duduk kapan ayah dia, duduk kapan suami dia tu, masa orang nak tutup muka tu lah, mungkin dia nak teriak. Mungkin dia nak bersedih sikit lah. Tu imam kata, mana anak, -anak dia? Mana isteri dia mai lekas ni kami nak tutup muka dah ni. Nah ketika itulah mungkin anak-anak dia teriak sikit, mungkin kodik beradik dia teriak sikit, mungkin kau. aku ha, isteri-isteri dia teriak sikit, isteri dia mai, isteri dia pun teriaklah. lah. Hmm, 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 hmm. hmm, abang janji sehidup semati tapi abang pi dulu. Siapalah nak jaga yang kata saya ada tinggal tuan-tuan Ya, bukan tu iman yang tengok ni lah. Ti iman di Afrika ni. Nah habaq kata tinggal semua ni harta tinggal keluarga tinggal tetapi nabi kata yang nak bersama dengan kita di alam barza ialah ni amal-amal yang kita bawa ni amal yang kita buat ni dialah yang akan bersama kita sehingga dibangkitkan di akhirat esok ni dia sebagai teman dalam alam barzah tu ketika tu tak tahu nak apa ah tuan-tuan tak tahu nak abak dah sebab iman ketika saya Sayyidina Osman ketika ditanya ketika dia menangis dia ketika dia lalu ha, ketika dia duduk dia di, atas kubur dia menangis si dia mengatakan sehingga basah janggut-janggutnya ketika ditanya kenapa menangis sedangkan Sayyidina Osman ni salah seorang yang telah pun dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tu ahli syurga menangis sehingga basah-basah janggut tu Tuan -tuan. kita menangis juga sa sahabat-sahabat eh sebab apa tak leh balik raya nah, lah, eh, ha kan, eh? ni insya-Allah ni sahabat-sahabat kita daging pagi lagi esoklah hari 9 dah esok ha esok ni pandu hati-hatilah balik kampung ha, jangan kita berlomba-lomba pula di atas atas jalan raya ha, walaupun kita bebas tuan-tuan janganlah kita pula duk peluk mak kita adik-beradik kita peluk kita pun tak tahu tuan-tuan kita jarakkan juga walaupun diberi kebebasan oleh pihak yang berwajib maka kita masing-masing kita pakat jagalah tuan-tuan ya, sebab penyakit tu kita tak nampak tuan-tuan ha kita hati-hati dalam perjalanan kita insya-Allah kita dengan kita naik kenderaan berdoa pada Allah dengan doa naik kenderaan kita doa pada Allah taala supaya Allah Subhanahu wa taala angkat ni penyakit-penyakit ni eh walaupun ada penyakit ni Allah Subhanahuwataala dah angkat tapi ada juga nak penyakit-penyakit penyakit-penyakit yang tomak ha haloba kepada kedudukan pangkat dan sebagainya patuk-patuk oh omok sedemikian tu kembalilah untuk sama-sama kita beribadat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tumpu sebab apa inilah bekalan amalan yang kita akan bawa balik bertemu dengan Allah Ta'ala kita akan tinggalkan segala-gala harta yang kita ada tak bawa tuan-tuan tak bawa dah walaupun kereta tu nama kita, walaupun rumah tu nama kita, walaupun tanah tu nama kita. Tapi ya, eh, apa yang ada tu hanya ada atas dunia saja. Kalau kita bawa hak dunia pun mungkin, kita orang lelaki tiga lain kain putih. Orang perempuan sunat pula empat lain kain putih. Yang lain bawa dah, tak bawa. Tinggal tuan-tuan. Hak kita makan jadi najis. Pakaian yang kita pakai lama-lama dia akan akan jadi lusuh. Ha, maka ha, kita tak yahlah. Kita boleh kita buat persiapan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran dan tak silap dalam surah Al-Baqarah ayat 281 Allah beritahu Wattaku yauman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Takutlah kamu pada satu masa nanti yang kamu semua akan balik bertemu dengan Allah. Semua kita ni pasti akan balik bertemu Allah. Orang yang pi terlebih dahulu daripada kita tu mereka dah sampai giliran depa dah. Depa yang pi ayah kita, mak kita, adik-beradik -adik kita, tok wan kita yang pi dulu tu depa dah sampai dah giliran depa tuan-tuan. Nah saya tuan-tuan, mak saya tuan-tuan, saya umur 5 6 tahun mak saya balik dah bertemu dengan dengan Allah Subhanahu wa taala tak dan nak rasa, nak rasa mak tuan-tuan. Ha -tuan. saya besar-besar pun tuan-tuan mak dah tak ada dah. Ha, nah, umat lima tahu Mak telah bertemu dengan Allah SWT Mak saya ni Allah jemput pi awal dulu kita Kita nak pi. Maksudnya apa? ni pasti akan bertemu dengan Dengan kemalian Allah SWT suruh kita tangkut wa taqu yauman turja'una fihi ila Allah takutlah kamu pada satu masa nanti yang kamu semua akan balik bertemu dengan Allah ha, kita lari tajuk sikitlah nak bab kata makruh tahrim tu ha, tapi dia pikuk ni sebetul untuk, untuk peringatan kita ha, selamat lah. selamat ni sahabat kita Muhammad Taufiq. Muhammad Supian Sa'ri Moga-moga sahabat-sahabat yang ikuti live Facebook kita pagi ni. Uh, saya mohon. Macam biasalah saya tak mohon bayaran apa-apa dekat tuan-tuan. Semua saya bohong. Kita pakat-pakat. Pakat-pakat share. Itu sahaja. Hak kita share tu dapat kat siapa? Dapat kat kita. Hak kita buat tu dapat kat kita. Dan selagi mana ada hak benar ni. Selagi itulah kita akan dapat. Dapat pahala baik. Allah kata takutlah kamu pada satu masa nanti yang kamu semua akan bertemu dengan Allah. Kita semua akan balik bertemu dengan Allah. Kamu akan disempurnakan amalan kamu dan kamu tidak akan dizalim. Allah tak akan zalim kita. Nah, ha, jadi Ha, janganlah maksudnya hak benda-benda kita sebut tadi ni benda yang hak qada Ah ha, buatlah waktu mana pun ha, waktu tu sebut dengan tidak ada waktu tidak ada waktu tahrim. Baik. Tetapi tututan tersebut tahapnya kurang daripada tututan meninggal haram. Dia tak sama dengan haram lah tapi dia kurang sikit. Hukumnya ha, dosa juga tapi tak samalah dengan dosa berzina. Tak samalah dengan dosa mencuri yang kita sebut semalam. Tak dosalah tak ada dengan dosa ...mengfitnah dan sebagainya. Tak samalah. Makruh lita hari ni bawah sikit. Tapi tututan yang putus juga... ...daripada Allah SWT... ...daripada kita, kita buat. Ha? Iaitu... Ha? ...iaitu hak kita sebut tadi ni. Baik. Baik. Diberi pahala jika ditinggal semata-mata... ...kerana mematuhi arahan Allah. Dan dikenakan balasan jika dilakukan... ...tetapi tidak sama balasan jika melakukan perkara yang hukumnya haram tak samalah macam haram yang kita sebut semalam ni seperti minum arak ha, berjudi tu yang Islam larang tu hak benda-benda hak haram ni seperti arak ni yang hak duk jadi isu lah ni pemandu mabuk yang langgar mati tu sebab itulah Islam larang ni sebab itulah tuan-tuan Islam dok larang ni 1441 tahun ni lama dah Islam larang tu bukan untuk sebab apa-apa bukan untuk kepentingan Allah Subhanahu Wa Taala Allah tak ambil penting sedikit pun Allah Subhanahu Wa Taala tak berhajat sedikit pun apa yang hak dia suruh kita buat ni kita sembahyang ke kita puasakan ataupun Allah larang kita daripada buat sesuatu Allah Subhanahu Wa Taala tak ambil faedah tak ambil kepentingan sedikit pun faedah yang ambil kepentingan kita tuan-tuan kita lah yang ambil faedah tu kita yang dapat untung uh, hak kita buat ni kembali balik kepada kita hak kita tinggal hak larangan Allah tu kembali balik pada kita sebagai contoh Islam mengharamkan arak sebab apa dia boleh menghilangkan akal tu yang dok langgar lari tu tapi ada juga lah seorang ni. Orang nak suruh nak haramkan arak. Nak tutup kilang-kilang arak. Dia kata apa? Ha, nak tutup kilang arak boleh. Dengan syarat tutup juga kilang. Tutup juga sekolah tahfiz. Apa yang kena mengena dengan sekolah tahfiz dengan dengan arak kilang arak tuan-tuan kena mengena tak? Pelik tuan-tuan orang Islam, orang Melayu tuan-tuan, orang yang hak mengaku Islam tapi hakikatnya Hmm, hina pula ayat-ayat Allah Taala. Hina pula hukum-hukum Allah Subhanahu Jangan tuan-tuan, hak mana yang hak duk sekongko dengan golongan-golongan ni tuan-tuan, cepat-cepat kembali kepada Allah Subhanahu Taala bertaubat Allah Subhanahu perintahkan malaikat mau cabut nyawa kita. Jaga tuan-tuan jangan kita hina Allah. Jangan kita main-main dengan hukum Allah Subhanahu Dia bukan boleh main-main benda ni tuan-tuan. Kita lawan tu bukan kita lawan makhluk. Kita lawan Allah SWT. Kita bermusuh dengan Allah Subhanahu wa taala sedangkan kita guna segala-gala nikmat Allah Subhanahu wa taala, guna udara, guna anggota, guna segala-gala nikmat Allah Subhanahu wa taala, kita kufur pula kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kena jangan, ingat, ingat tuan-tuan. Allah beritahu dalam surah Muhammad ayat 8 dan 9 Allah beritahu. Allah kata Auzubillahi minasyaitonirrajim walazin kafaru fata'sallahum wa adall lahum zalika bi annahum karihum anza Allah fa ahbata a'malahum orang yang ingkar kepada Allah orang yang tak mau ikut perintah Allah taala bukan hanya dia tak mau ikut dia lawan pula hukum Allah Subhanahu taala Allah kata apa fa ta'salahum bukan saya kata Allah Allah beri peringatan dekat saya peringatan juga kepada semua orang Allah kata walazina kafaru orang-orang yang engkau ingat kata Allah fatah salahum kecelakaan Allah bagi mereka wa adalah malahum sia-sia lah amal-amal mereka kerana apa zalika bi anhum karihuma anzallah kerana mereka tidak menyukai apa yang telah diperintahkan oleh Allah tak suka perintah Allah tu saya sebut selalu tuan-tuan mai hukum-hukum ni je yang kita kata ni ustaz ni ni politik pula ni nah bukan politik tuan-tuan. Kita ni tuan-tuan, pemikiran kita di dijajah tuan-tuan. Sembang saja bab hukum, cakap saja bab hukum, mai dalam ingatan kita, fikiran kita. Hmm, ustaz ni ni politik pula ni. Mana boleh politik-politik ustaz ni? Politik hukum Allah. Hukum Allah ni dia bukan kira sampai kita masuk dalam kubur esok ni malaikat tanya ni hang dulu ni game mana ni dia tanya tak hang ni dulu ni hang pangkah apa dia tanya tak dia tanya kita ma rabbuka, ma imamuka siapakah tuhan kamu siapakah ikutan kamu ha siapakah yang kamu ikut atas dunia ni boleh dak di mulut kita boleh dak kita nak kata al-Quran itu adalah ikutan aku boleh dak kalau atas dunia kalau kita sudah pasti masuk dalam alam barzah tak mampu kita nak jawab Jaga tuan-tuan, ha bukan main-main tuan-tuan. Dia buat main-main tuan-tuan. Nak tutup kilang marah? Ha tutup juga sekolah tapi geram tuan-tuan. Ha geram tuan-tuan. Nak marah sebab apa? Kita marah sebab dia buat benda-benda yang menghina Islam. Orang hina Islam, kamu kita kena rasa sensitif. Ha kita kena rasa marah kepada orang hina hukum-hukum Allah, main-main hukum Allah Subhanahu -mai Allah kata zalika bi annawm karihuma azallah. Kenapa Allah Subhanahu ta'ala kata kecelakaanlah bagi mereka sia-sialah amal-amal mereka apa? Zalika bi biannahum karihum ma azza Allah. Kerana mereka tidak menyukai apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Tak suka hukum Allah, tak suka perintah Allah Subhanahu ta'ala. Allah kata apa? Fa'ah bata amalahum Allah subhanahu wa ta'ala Menggugurkan semua amalan yang letih Dia tentu kena jaga tuan-tuan, jika -tuan, kita duduk main Hak benar Syariat Allah subhanahu wa ta'ala ha, Dengar pun nak marah tuan-tuan. Dia kata kalau nak tutup kilang marah ha, Tutup juga sekolah tafif apa kena mengenal sekolah tahfiz dengan kilah rak? Kena mengenal tak tuan-tuan? Tuan-tuan ha, pun senyap, tak jawab apa, apa pun. Diam, tak kata apa, -apa pun. Ha, jangan takut tuan-tuan ni hukum Allah bukan kita. Duduk-duduk kata siapa-siapa tuan-tuan untuk peringatan diri kita. Untuk sama-sama. Jangan sekali-kali kita hina hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan masuk orang yang disebut dengan orang-orang munafik. Kalau zaman Nabi orang munafik masih mengaji depan Nabi. Kalau zaman Nabi masih beribadat di belakang Nabi. Kalau zaman Nabi berjuang dengan Nabi tapi mereka ini golongan-golongan yang digelar dengan munafik. Ha disebut dengan bapa munafik siapa dia tuan-tuan kenal tak? Siapa kenal di zaman Nabi siapa dia bapa munafik? Ha kenal Ustaz eh nama pun elok. Nama apa Ustaz? Nama Abdullah. Ha nama pun Abdullah tuan-tuan. Abdullah bin bin Ubay bin Salun We, nama pun elok tuan-tuan ha nama Abdullah hamba kepada Allah ha, ha tapi dia orang oh, munafik depan nabi beriman Dok depan nabi mengaji depan Semayang belakang Nabi Berjuang dengan Nabi Tapi dia golongan-golongan orang-orang yang munafik Tu tu zaman tu bapak munafik Hak zaman kita ni tuan-tuan bukan kata tak berang Bukan hanya dalam keadaan dia tak atam Dia tak ikut ulama Dia hina ulama ha? Dia hina hukum-hukum Allah Ta'ala Dia terhina Nabi Hina Allah SWT Lagi teruk nak ha? lagi teruk. Allah beritahu buat peringatan sebab kita tak tahu. Semua Allah beritahu panggil pangai orang munafik saja. Allah beritahu dalam Quran yang bermaksud Allah kata. Ha, Allah kata, tidakkah kamu melihat wahai Muhammad orang-orang munafik ni yang mendakwa mereka beriman dengan Al-Quran yang diturunkan sebelum kamu dan juga diturunkan selepas, selepas pada kamu. Ha, tidakkah kamu heran wahai Muhammad melihat orang-orang munafik ni mereka mendakwa mereka beriman kepada kitab yang diturunkan kepada kamu dan juga kitab-kitab yang diturunkan sebelum pada kamu. Kita kami juga ikut al-Quran, kami juga sembahyang, kami juga puasa, kami juga berjuang. Tu peringat Allah beritahu ni orang-orang munafik ni perangai dia macam tu. Tidakkah kamu heran wahai Muhammad melihat ni orang-orang munafik ni mendakwa mereka beriman dengan Al-Quran yang diturun kepada kamu dan juga kitab-kitab yang diturunkan sebelum pada kamu sedangkan kata Allah mereka suka kepada tawud kata Allah. Suka lain daripada hukum Allah Ta'ala. Tawuk ni adalah benda-benda yang disembah lain daripada Allah SWT. Ni nak beritahu tuan-tuan. Janganlah tuan-tuan sedangkan kata Allah mereka suka kepada Taurat syaitan pula mengajak mereka eh ha, menjauh ha, mengajak depa supaya jauh ingat pada Allah Subhanahu taala dan kata Allah ha, ini kata kalau kita nak kenal orang munafik ni Allah kata bang wa iza qilal lahum ta'alu ila ma wa ila rasul raital munafiyasu ka'anna sududan Allah kata, kalau kamu nak kenal wahai Muhammad, orang-orang munafik ni, kata Allah. Sekiranya kamu kata kepada mereka, marilah kita buat hukum Allah. Marilah kita buat hukum Rasul. Kamu akan melihat, wahai Muhammad, orang, -orang munafik ni akan berpaling. Kan tak mau, tuan-tuan tengok ha, Orang, -orang munafik ni, Allah kata, sekiranya kamu kata kepada mereka, marilah kita buat hukum Allah. Marilah kita buat hukum Rasul. Kamu akan melihat. Hai hey Muhammad, orang munafik ni akan berpalingkan tak mau. Bukan bertak mau saja kata Allah, halang sungguh-sungguh. Ada tak tuan-tuan? ada tuan-tuan orang duk halang. Ha, orang nak suruh tutup kilang arak, dia dia tanya kena nak tutup kilang arak, tutup pula, aku tutup juga sekolah tolah Eh pelik tuan-tuan. Ha, hmm, eh, pelik tuan-tuan. Kepa kena mengena dengan dengan kilang arak dengan sekolah tafi. Ha, eh, hmm, patut-patutnya dia lah kena sokong kenapa? Kerana hak Allah tafiz tu orang ajak apa? Ajak goyang-goyang ke ajak apa? Ajak dan duduk ke ajak apa sekolah tafiz? Ajak baca Quran. Oi, tak tahulah tuan-tuan. Baik kita sambung. Kita lari tajuk banyak ni. Ha, tajuk boleh. lain, tak apa no? Tak apalah. Kita rojak-rojak campur-campur lah sikit-sikit tuan-tuan. Ha, kita nak tak mau kita ni pada masa-masa kita buat ibadah, pada sama, pada masa yang sama juga kita kita lawan hukum Allah Subhanahu wa taala baik nah ha. dia kata dapat pahala kalau mematuhi arahan Allah dan dikenakan belasan dosa kalau kita buat tetapi tidak sama dengan balasan jika melakukan perkara yang hukum haram. Tak sama lah hukumnya. Dengan minum arak tu tak sama lah. Ahmed judi tu itu lagi berat hukumnya. Ha, orang yang tinggal semayang hukumnya dosa besar tak sama lah tuan-tuan. Ha, contohnya semayang sunat mutlak ketika terbit atau ketika terbenam matahari semayang hukumnya dengan makruh tahrim nah kita sebut tadi ni boleh nak semayang asalkan semayang tu ber sebab kalau tak ada sebab-sebab apa jangan semayang hukumnya makruh makruh tahrim makruh yang hampir-hampir dengan dengan haram baik yang kedua makruh tanzih yang tadi makruh tahrim hampir-hampir dengan haram yang kedua pula makruh tanzih apa dia makruh tanzih ialah apa yang ditutup oleh syarak supaya tinakan dengan suatu tututan yang tak putus diberi pahala bila mana melakukannya diberi pahala bila mana melakukan ha, minta berhenti sat nah ada ada yang siap tunggu sat nah ada sat sat saja kita sambung balik. Hmm. Ada gangguan sikit. <laughs> Ada gangguan sikit. Baik, kita sambung sikit. Sikit lagi, no? Baik, makruh, makruh tazih Ha, ialah apa yang dituntut oleh syariat supaya ditinggalkan dengan tuntutan secara tidak putus diberi pahala bila mana ditinggalkan kerana mematuhi aran Allah dan tidak dikenakan balasan azab jika dilakukan contoh disebut sini ialah berpuasa pada hari Arafah bagi jemaah haji ha. contoh dia ni makruh tahrim ni eh, makruh tanzih ni ialah kalau kita buat tapi kalau kita tinggalkan yang makruh ni hukumnya adalah Cuma yang ni banyak lah makruh tah tahzih ni banyak lah. Ha, contohnya macam cuma dia buat contoh di sini ialah puasa pada hari Arafah bagi orang yang buat haji. Orang yang buat haji tak disunatkan dia berpuasa. Tetapi siapa yang disunatkan ni kita haduk di Malaysia ni sunat kita berpuasa pada hari Hadi Arafah. Sunat kita puasa. Pahalanya Berganda-ganda. Ha, pahalanya berganda-ganda. Ha, pahalanya terlalu banyaklah dari wayak sebut sehingga... Hingga ha, dua tahun ataupun setahun dari wayak kata. Maksudnya banyaklah pahalanya. Baik. Yang makruh ni banyaklah. Contoh dalam semayang kita. Kita meninggalkan yang sunat-sunat hukum makruh juga. Ha, contohnya kita nak semayang. Angkat tangan ni sunat dah. Angkat tangan ni sunat. Contohnya tak mau angkat boleh lah. Boleh tak angkat? boleh tapi hukumnya hukumnya makruh. Ah ha, makruh ialah buat tak dosa tapi kalau kita tinggal benar-benar yang dapat dapat pahala. Ha jangan tak angkatlah hukumnya makruh. Nah ha, ugi kita. Hak benar makruh ni banyaklah. Ha, makan benda-benda yang busuk seperti bawang, bawang-bawang putih, bawang merah yang mentah. Kerana apa? Kerana bau. Itu ni hukum makroh. Nah, sehingga Nabi kata, kalau lah tidak, eh, orang yang makan bawang, jangan hampir ke masjidku. Nabi tak bagi pi kenapa? Karena apabila kita makan tu okey lah. Tapi mengganggu dah. Ganggu samalah. lah. Kalau kita kata maklah ni hukum, musim apa Ustaz? Mu Musim apa? Ma -mu Masa ni musim? Musim durian. Ini pun sama juga tuan-tuan. Ha, musim durian kita makan sedap tuan-tuan. Cuma kita semayang di rumah ni tak apa. Kalau pergi semayang berjemaah di majid. Oh, orang sebelah kita sedawa. Woi. Sampai nak pensan tuan-tuan. Dia tak sama tuan-tuan. Kita makan derian. Hak baru derian tu wangi tuan-tuan. Bila dia masuk dalam perut kita. Dia cam. Nanti dia belahok dia keluar. Ha, kita sampai nak pensan tuan-tuan. Ha, ni ni ha, kita buat di rumah lagi ni kemungkinan hari jemaat ni ada perubahan tentang ibadat-ibadat tentang tentang semayang kita di masjid surau ha, maka kita kena jagalah tuan-tuan makan awal kena pergi surau makan awal lah pukul 3 ke 4 bagi kita makan ataupun balik di padang surau balik di padang masjid baru kita makan wahrawiyan ha, makan tuan-tuan sedap tuan-tuan saya pun baru luruh tuan-tuan Hak saya pun baru duduk luruh tuan-tuan Ha, Siapa-siapa yang dok tengok dalam ni, ha, yang nak, nak, nak makan raya, mailah tentang rumah saya di kampung Rambung. Ha, ni kampung Rambung, -Rambung ni, kampung saya lah, saya duduk di kampung Rambung. Ha, Tuan-tuan mainlah, ni yang ikuti saya ni 123 orang ni. Ha, kalau rasa nak makan buah raya, jangan mainlah lah. Tunggu seminggu lagi. Ha, lah baru duduk buah-buah buruk, ha, luruh dah lah. Boleh makan dah lah, tapi tak upah elok lagi lah. Ha, ada yang keras lagi, dia tak upah elok lagi. Ha, seminggu lagi, Alhamdulillah lah. Ha? Jika kesapa yang lalu kok main kok belah-belah Bali ni, call-call ha. lah anak. Ha. Ha. No. Ha? Boleh masuk dalam Facebook ni, ha? insyaAllah. Ha? Boleh lah rasa-rasa. Ha? Rian, rian, rian baling... Bali. Ha? Baik. Dia buat contoh di sini, ialah puasa pada bulan, ha. puasa pada hari Arafah bagi jemaah haji. Sekiranya puasa ditinggalkan kerana mematuhi arahan Allah, ia akan diberi pahala. Ha, kalau dia puasa pada hari itu hukumnya perlu. Tapi kalau dia tak puasa kerana mematuhi arahan Allah SWT, maka dia tak puasa pada hari rafah tu hukumnya dapat dapat pahala. Ha, kalau dia puasa, dia puasa dah puasa dah penat dah. Ramai waktu tu ah rafah tu. Ha, ramai pula keadaan panas pula tuan-tuan tu Islam tak bagi kita puasa bagi orang yang buat haji lah. Tapi kita hak duduk di Malaysia ni, ha, sunatlah kita puasa dengan kita tak puasa tuan-tuan pahalanya berganda-ganda. Ia akan dipahala dan tidak akan dikenakan balasan dosa jika ditunaikan puasa tersebut. Kalau dia kalau dia puasa pun tak tak dosa tapi lah. tinggal dapat pahala tu benda makruh ni kalau kita buat tak tak dosa tapi kalau kita ha, kalau kita tinggal benda-benda yang makruh kita akan dapat pahala contohnya ha, benda makruh ni kita makan terlalu panas ha, nasi tu tengah berasak. makan oh sampai nak kunyah pun tak boleh ni hukumnya makruh ha, benda yang terlalu sejuk juga hukumnya makruh benda yang busuk makruh ha, makruh ha, juga tuan-tuan ya petai kenuak, jarai Derian, ha, belancan, ha, bawang merah, bawang putih. Hak benda-benda yang busuk tu, ha, eh, benda tu hukumnya makruh. Ha, nah, makruh ni ialah, kalau kita makan tak berdosa. Tapi kalau kita tinggal, dapat pahala yang kita duk sebut selalu. Pahalanya, hanya Allah SWT sahaja yang mengetahui hakikat yang sebenar pahala tu macam mana. Kita pun tak tahu, tuan-tuan. Hakikatnya kita pun tak tahu tahu banyak mana. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala sahaja ya? yang mengetahui hakikat sebenarnya dunia, dunia yang kita duk sebut selalu tak ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah dunia tu ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, agak-agak orang yang tak sembahyang subuh pagi ni Allah bagi makan lah? Hmm, Allah tak bagi. Orang kafir tuan, tuan orang yang lawan hukum Allah Allah bagi makan tak? Hmm, Allah tak bagi ya. Tapi nak abang kata Allah Subhanahu taala tu bagi semua Ar-Rahman, pemurahnya Allah Subhanahu taala bagi semua. Sebab apa? Semua yang ada di atas muka bumi ni semua adalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu taala. Kita juga makhluk ciptaan Allah mau uang kafir juga makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala cuma Allah bagi ada kalanya bagi dalam keadaan murka Allah kala ada kala Allah bagi dalam keadaan kasih sayang kita nak Allah bagi biar Allah bagi dalam keadaan redha itu yang kita nak kita tak mau bagi tapi bagi dalam keadaan murka Allah taala sebagaimana kita buat contoh sebelum ni Firaun kaya dah kaya. Korun, korun kaya. Namru, kaya tuan-tuan. Nah, Tengok-tengok ni orang-orang yang kapir kaya tak? Kaya tuan-tuan. Allah bagi sihat pula tuan-tuan. Ha, nah, Allah bagi. Tapi bagi dalam keadaan murka. Bagi dalam keadaan tak reda. Kita nak Allah bagi. Bagi dalam keadaan reda kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Itu yang kita nak tuan-tuan. Baik. Yang ke sebelah kita ambil satu lagi satu dah No? Kau dah? Ha, kita ambil satu lagi. Satu lagi nak, no? satu lagi. Yang ke sebelah ialah tunai. Tunai ialah ibadat yang dilakukan dalam waktu yang telah ditetapkan oleh syarak. Contohnya berpuasa Ramadan pada bulan Ramadan dan sembahyang zuhur dalam waktunya yang telah ditetapkan. Itu maknanya tunai. Kalau orang tanya kita apa dia makna tunai? Ialah dia kata tunai ibadat yang dilakukan dalam waktu yang telah ditetapkan. Kita buat tu dalam waktu yang telah ditetapkan. Kalau puasa, kita puasa pada bulan bulan Ramadan. Ha, hak puasa Ramadan tu hanya untuk bulan Ramadan. Lang puasa dah. Lang puasa tapi puasa sunatlah ataupun puasa sunat Syawal. Ha, kita puasa lah tapi tak ada lah puasa Ramadan tak ada lah tu yang kita puasa kodok Ramadan tu kita kodok ha, bukan tunai tu kodok ialah kita tunai ialah kita buat dalam waktunya habis pada waktunya tak nama tunai dah habis daripada waktunya namanya kodok ha, namanya kodok Ha, hak kita buat contohnya kita sembahyang subuh tadi ni ha masuk dekat bukan bukan dekat dekat, dekat bukan 6 masuk tadi ni ha, kita sembahyang subuh ni sembahyang dalam dalam waktu subuh sat lagi kita sembahyang zuhur dalam waktu zuhur sat lagi pula kita sembahyang sembahyang dalam waktunya namanya tunai namanya adaan ha, namanya kita sebutlah nak salli fardhu subhi rakaataini adaan tunai kerana Allah Subhanahu Wa Ha, kita buat tu tunai Tunai tu dalam waktunya Kalau subuh dalam waktu subuh Kalau zuhur dalam waktu zuhur Kalau asar dalam waktu asar Kalau maghrib dalam waktu maghrib Kalau isyak dalam waktu isyak Kalau puasa Ramadan dalam puasa Ramadan Ada yang Nah ha, ataupun kita pos puasa sunat syawal hanya dalam bulan syawal. Habis bulan syawal ada lah habis sunat syawal tak ada lah. Ha, ni kita, ada kita puasa ha, hak sunat syawal tu pada hak, hak bulan syawal. Habis bulan syawal tak ada lah. Semayang terawih ha? dia waktunya ialah bulan Ramadan je. Habis pada terawih, ha, pada waktu semayang Ramadan ha, bulan Ramadan ada tak serawih semayang terawih? Tak ada lah. Contohnya lah kena buat serawih boleh? Tak boleh lah. Dia ada waktunya. Ha, jadi kita hak-hak-hak tunai ni ialah kita buat dalam waktu dia kata kalau puasa ialah kita puasa kalau Ramadan puasa Ramadan lah. Kalau hak semahyang kita buat kita semahyang dalam waktunya. Habis waktu ataupun belum masuk waktu kalau kita buat tak dinamakan tunai. Ha, kemungkinan kita buat tu mungkin Kalau doa, ha. Contoh kita lah lepas semayang tak, subuh tadi ni, kita semayang zuhur ataupun saat lagi lepas sembahyang zuhur kita sembahyang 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 subuh qada ha sembahyang maghrib qada ha, saat lagi kita lepas sembahyang isyak pula kita sembahyang subuh pula sembahyang waktu isyak tapi kita sembahyang tu kan niat kita qada bukan sembahyang tunai Ha, tapi dalam dalam waktu dalam dalam waktu sembahyang isyak tapi kita sembahyang waktu lain itu dia bukan nama tunai itu namanya namanya qada ha di ha, saya ingat tuan-tuan faham kot insya-Allah lepas ni hak kodok ni dia panjang sikit insya-Allah pagi besok ha, diberi keizinan insya-Allah kita akan bicara pula ha. tajuk hak kodok ni dia panjang sikit itu saya berhenti hak tunai sebab yang ke-12 ni tajuknya mananya kodok. hak kodok ni dia panjang sikit insya-Allah ha. nanti kalau saya baca juga Kodok ni kemungkinan Kemudian pukul 8 dah. Ha, bawah habis. Ha, insya InsyaAllah panjang umur kita akan baca kita akan sambung pula pagi esok ni insya-Allah eh tuan-tuan kita jumpa besok pagi ni di tuan-tuan sahabat-sahabat yang yang baru ikuti kita pagi ni pagi ni lebih kurang 140 150 orang yang yang melihat kita pagi ni yang ikuti live Facebook kita pagi ni sama-sama kita kita share eh kita like dan like dan kita share dekat sahabat-sahabat kita mudah-mudah sampai ni mudah-mudahan bukan hanya kita saja ambil manfaat sahabat-sahabat kita yang lepas ni mungkin depa waktu depa tak depa tak tengok lagi kebelah kita share nanti insyaallah mereka juga akan dapat dapat ikuti dan dapat dapat ilmu dan mereka beramal dengan ilmu yang hak kita share mudah-mudahan kita juga akan dapat pahala. Orang tu pula share pula, orang tu pula share pula. Ah selagi itulah kita akan mendapat ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala insya-Allah. kita akan sambung besok yang ke-12 ialah qada insya-Allah. Jadi mailah sama-sama kita kita membaca doa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain allahumma faqihna fi wa 'allimna ta'win wahdina ila siratikal mustaqim allahumma aghina bil ilmi wazayyinna bil halmi wa akrimna bi jamina bil afiyah ya allah ya rahmani rahim ampunkanlah dosa kami ya allah ampun Allah ampunkanlah dosa kami ya Allah ya Allah ya Rahman Rahim Ampunkan dosa kami terhadap kedua bapa kami, terhadap pasangan kami, anak-anak kami, sahabat-sahabat kami, muslimin, muslimat, mukminin mukminah, al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah ya Rahman Rahim, ampunkan dosa kedua bapa kami ya Allah. Kasihlah mereka ya Allah seperti mereka mengasihi kami ya Allah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim Sekiranya di kalangan kami ada yang sakit Ya Allah, kau sembuhkanlah segala penyakitnya Ya Allah, kau sembuhkanlah segala penyakitnya Ya Allah, kau sembuhkanlah segala penyakitnya Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Sekiranya di kalangan kami ada yang susah Ya Allah, kau permudahkanlah kehidupan Ya Allah, limpahkan rezeki yang melimpah-limpah buatnya Ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa waqina azabannar wa sallallahu ala sallam Muhammadin khatimil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam salim walhamdulillahi rabbil alamin terimalah sama-sama kita tangguh kuliah kita pagi ini dengan tasbih kifarah dan sallallahu subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wa inna al insana lafi hus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sab sekian billahi taufiq wa hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh